Tadi Sarah dan juga Sarah sembang dengan saya. Dia kata, bos, saya nak jual yang besar-besar boleh, bos. Geram tengok dia orang buat besar saja. Saya kata, saya kata apa, Sarah? Apa saya kata, Sarah? Jangan. Jangan! Apalah bos ni tak bagi saya? Saya kata, bukan saya tak nak bagi. Korang pakai pancing buluh. Kalau saya suruh mancing ikan besar, asal lagi putus, saya dengan kamu masuk ke dalam. Kuat dia tarik, bos. Sebab tu kita jangan kita buat sama. Sekarang kita akan buat. Sekarang kita akan pecah. Kita akan tengok anda kepada empat kumpulan. Ini kita panggil beginner. Okey, saya nak kumpulkan awak ikut kategori. Beginner dulu ke depan. Yang rasa dia baru, saya panggil. Okey, satu depan, dua depan, tiga depan. Kalau perempuan actress, dia kena jadi orang yang berlakon. Dan saya kena jadi director. Kalau saya kata, awak kena jadi mak tiri yang jahat. Mesti tak puas hati kan? Biarlah dia jadi princess. Oh, betul? Tapi saya kena bagi tahu. Saya tak boleh bagi awak jadi princess lagi. Contoh, dia bagi tahu nak pergi kes besar. Saya dah ada dah berapa nama kes besar? 20 founder-founder produk. Saya pun timbang, ukur. Tenggelam nanti. Founder produk dalam akaun ada 18 juta. Kau nak cakap apa? Nanti korang akan jadi macam anak buah saya dekat Terengganu. Jumpa dengan Tan Sri Rahia Allahyarham. Bukan nak cerita tak elok. Saya nak untuk pelajaran. Anak buah saya orang Terengganu. Dia kata, oh, pok nakal saya, pok cik saya, Tan Sri tu kan. Oh, dia kata, saya nak jumpa dia boleh. Nak kata tak boleh takut kecil hati. Nak kata boleh takut kena makan. Confirm kena makan. Apa Tan Sri Rahia kata? Aku boleh beli mu. Baca tekan awak. Aku boleh beli agensi mu. Aku boleh beli kami mu. Buat apa aku nak ambil dengan mu? Apa jadi? Gini. Jumpa saya ni menangis. Tapi saya lepas tu ada cakap tak elok sekali. Saya kata, yalah, muda masa tu. Saya kata apa? Tak apalah. Kalau dia betul belum ada polisi, nanti dia mati tak ada polisi. Mati sungguh. Jatuh kapal terbang, helikopter. Ya? Sebab kurang ajar sangat. Jangan, ini anak dara kau cakap dia elok, tak boleh. Tentang kaya tak cakap dia elok. Sombong apa? Ha? Ajar orang banyak kali mereka tulis. Tulis tadi tu. Ajar banyak kali. Tapi saya nak bagi tahu itu perkataan dia. Tadi jatuh helikopter. Agusta. Ya? Jangan sombong. Jangan cakap itu. Tak elok. Ya? Tapi saya kabur ke dia. Sabar. Saya kata, pergi orang lain. Jadi, korang jangan jual yang besar-besar. Dari saya cakap tadi apa? Saya beritahu apa? Jual apa? Minggu pertama RM10. Minggu kedua RM10. Minggu kedua RM20. Minggu ketiga RM50. Berapa tu bulan? Kira. 90 kali dengan 30 hari? Ha? Betul ke? 70, 80, 90. Berapa? 2,700. Betul? Monthly, betul? Betul. Betul ya? Komisen 35%? Berapa? Dapat 5,000 lah. Ha? 1,000 lah. 1,000 komisen. Kali dengan 10 bulan? 10 kali. Sarah umur baru 24. 3 tahun. Betul baca 24 eh?
Betul je. Tak ada dia lah. Bilil lah. Sarah pun hilang. 24. 3 tahun berapa, Sarah? 7. Buat yang ni saja. Satu minggu. Minggu pertama RM10. Boleh? Boleh? Semua boleh? Boleh. Minggu kedua RM10. Boleh? Minggu ketiga RM20 umrah haji. Minggu keempat boleh RM50. Maka Sarah dengan cepatnya memotong. Yang empat tu kami kena bagi dua, bos. Aku cakap buat 8. Bos, kalau 8 macam banyak, bos. Saya buat 4 boleh? Boleh. Katakanlah dia buat 4, dapat separuh. Soalan saya, di Terengganu dan di Batu Pahat, di Kampung Awak, RM15,000 tu banyak ke sikit? Banyak dah. Banyak dah. Sebab awak dulu gaji kerja paling tinggi berapa sebulan?